quite obvious sebab dia memang direct dia nak tunjuk keperluan untuk buat benda tu. Walaupun tak nampak faktor-faktor keperluan yang mendesak untuk korang tiba-tiba nak laksanakan benda ni. Dia tak nampak berat. Dia tak nampak berat. Apa yang korang sebut berat itu bukan berat dia. Itu sajalah untuk kerajaan pembuka. Untuk pembangkang pembuka tadi siapa tu? Ketidakkeperluan mewajibkan analisis mekanisme semasa betul ke? Sebab tadi aku ingat Indra bawa pasal bisnes tu, itu je. Hujah pertama saya bawa pasal syarat dan kos insurans yang tak relevan untuk kita wajibkan. Lepas tu hujah kedua menafikan hak pengguna untuk memilih sama ada hospital kerajaan swasta. Oh, ini yang bawa pada bidang Fuzul tadi yang ada klinik panel lah apa benda semua tu kan. Sifat untuk hujah ni macam mana nak cakap? Benda yang bersifat pilihan ni, bila korang wajibkan dia, dia tak bermaksud kita menafikan pilihan tu pun. Dia mesti akan ada pilihan dari segi premium, dari segi package insurans tu, itu yang pertama. Yang kedua, dia akan ada pilihan dari segi syarikat insurans mana yang korang nak dalam insurans atau cakap. Itulah buat kata Aizuddin tadi. So pilihan-pilihan itu masih ada. Kita cuma nak wajibkan sekurang-kurangnya mereka ini ada perlindungan, itu sahaja. Jadi, bila mana korang nak kata pilihan untuk memilih insurans ni lah yang dinafikan, itu adalah satu bentuk yang orang kata mudah untuk dipatahkan sepatutnya. Sebab menganalisis kepada kepentingan dan kebaikan-kebaikan insurans ini tak wajar untuk mana-mana orang untuk tak ambil. Tapi tadi dia jadi tak berat sebab kebaikan insurans tu macam ternafi sikit, macam terlindung sikit daripada meja kerajaan pembuka. Dia tak nampak, dia cuma sibuk nak highlight mekanisme mewajibkan tu. Dia tak highlightkan sangat insurans tu, kenapa pentingnya insurans tu, kenapa perlunya untuk diwajibkan. Dia sibuk dah angkat pasal kenapa kena wajibkan, bukan kenapa benda tu yang perlu diwajibkan. Faham tak beza dekat situ? Kalau dia highlightkan kebaikan-kebaikan insurans tu, dia menjadi benda tu sekalipun dia bersifat memaksa, dia adalah benda yang perlu. Itu yang sepatutnya kerajaan buku bawah tadi lah. Lepas tu, untuk Nurul punya bidasan berkaitan dengan klinik panel tu, aku kena bezakan package insurans biasanya dia berbeza kan. Sepanjang yang aku tahu, setakat yang aku tahu, bila kau ambil insurans, dia ada package insurans untuk package-package yang berkadar besar, untuk operation, penyakit-penyakit kritikal, dan dalam masa yang sama dia datang dengan package kad kesihatan, yang mana kad kesihatan tu kau boleh guna dekat klinik panel untuk kesakitan-kesakitan berskala kecil, demam, batuk dan sebagainya. So dekat situ kau boleh terus guna kad tu. Kad tu akan tolong bayarkan untuk kau untuk yang berskala kecil tu. So yang orang kata dia lebih cepat. Sebabnya kau just bagi kad, klinik tu proses daripada kad tu, dia terus macam depositkan benda tu kepada insurans yang akan bayarkan. Berbeza dengan package insurans yang asal. Package insurans yang asal tu dia berskala besar. Dia perlu kena datang orang kata inspection insurans tu untuk datang nilai. Faham tak? Sama ada operasi ni betul ke tidak, sama ada kau ni ada masalah penyakit keturunan ke, memenuhi kriteria untuk ditanggung, untuk ditampung dan sebagainya. Insurans sebenarnya sejujurnya penyekam, dia insurans seboleh-boleh dia tak nak bayar. Dia akan cari cara untuk mengatakan yang package tu tak ditampung, tak ditanggung. Dia akan tiba-tiba kata, oh kau ni memang dah gemuk, sebab tu memang wajah sakit lah, so kita tak tanggung orang gemuk macam kau ni. Macam tu. Dia akan cari cara tu. Doce. Betul-betul macam tu. Kau kena. Tak cakap tadi, korang tak faham mekanisme insurans tu macam mana. Korang tadi kerajaan macam terlalu mengaklarkan sang insurans, macam malaikat. Yang belah sini macam terlalu memburuk-burukkan insurans. Korang tak boleh terlalu bersifat berlebih-lebihan. Korang kena bersederhana, analisis dengan sebaik mungkin insurans ni. Dia ada baik, dia ada buruk dia. Sebab itu tadi hujah bidasan tu tadi buat masalah sikit lah berkaitan dengan klinik panel tu. Sebab insurans dan kad kesihatan tu lain. Faham tak? Dan sekalipun kalau kau berbicara tentang klinik panel, tak ada masalah pun untuk kau pergi ke klinik lain.
Biasanya dia akan invoicekan saja. Cuma mungkin bila sebab dia bukan clinic panel, bayaran dia jadi mahal sikit lah. Jadi kad tu jadi dah banyak lah pengguna. Faham tak? Konsep insurans ni juga, kad kesihatan ni juga sama dengan road tax kereta rasanya. Bermaksud dia ada NCD, non-claim discount. Maksudnya kalau kau tak guna dalam tempoh 1 tahun premium, dia akan dibawa ke depan. Jadi untuk premium tahun depan tu dia jadi murah. Tetapi kalau contoh dalam 1 tahun pertama kau beli insurans tu, kau banyak guna, kejap-kejap demam, kejap-kejap sakit, kejap-kejap patah kaki dan sebagainya, premium untuk next year dia jadi mahal. Dia macam kau mula balik daripada awal. Benda ni pun tadi tak ada orang cerita kan? Faham? Untuk Arif, Zul ada masalah hujah. Tolong betulkan, tolong baiki hujah tu. Penceritaan hujah, flow hujah dan cara untuk defend case. Defend tadi nampak macam adalah cubaan-cubaan untuk tackle untuk tarik balik pada kes kau. Tapi penceritaan hujah tu jadi macam berselirat sikit. Cuba kemaskan, clearkan dengan baik. Analisis dia kat sini macam mana, analisis fakta, analisis pembuktian, analisis kesan. Tambah baik kat situ. Dan lepas tu bezakan sikit nada bidasan dengan nada hujah. Jangan terlalu senada, dia jadi tak cantik. Faham tak? Faham, kau memang selalu baik wave. Tapi masalah dia hujah, dia ada nada hujah dia. Bila membidas, dia ada energi dia. So bezakan dekat situ, supaya mudah untuk orang nampak. Benda ni juga terjadi pada Aris. Pertama, bidasan Aris tadi terlalulah banyak, walaupun 5 tu nampak sikit, tapi dia makan masa puasa dah lebih 7 minit puasa dia bercakap tadi. Dekat bidasan sahaja. Betul tadi bila dia nak masuk hujah tu dia macam rushing sikit. So be selective. Be selective, pilih dengan baik. Sebab tadi 5 bidasan yang kau pilih, yang konon-kononnya major tu, tak berapa nak major pun minor je tadi nampaknya. Faham? Pilih. Faham. Engagement pembangkang pembuka tadi pun ada masalah sikit. Dia tak engage dengan baik. Dia attack benda lain. Dia tak attack benda yang betul. So kena be alert sikit lah untuk pembangkang pembuka. Untuk Adam tadi aku tak dengar sangat. Tapi based on bidasan Ishraq dengan Zoo, mungkin ada masalah dalam membina lanjutan. Lanjutan mungkin tak nampak sebab kerajaan pembuka dah bawa tentang keperluan, kau bawa pasal kebaikan. Benda tu selari. Kebaikan itu juga menjadi keperluan. Keperluan ni juga kita perlu sebab dia membawa kebaikan kepada kita. Bawa benda lain, keburukan kalau tak diwajibkan ke. Banyak je lagi yang lain. Kenapa nak bawa yang tu? Salman all out lah. Salman aku bagi orang lain lah untuk komen dia. Tapi bidasan dia okey lah tadi. Bidasan dia nampak berfakta dan dia kena.